Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Triple Tamek sini, Pit sini. Okay, welcome to the live stream. Okay, sekarang kita orang nak masuk pergi Itali buat job dengan budak-budak SCL. Okay, Singapore Continental Logistics. Okay, jom kita orang nak pergi garage. Fast travel pergi sana, okay? Kaliari. Tak ada, tak ada. Tak, terang. Ada kena purchase je. Dragonfoot. Tak ada lah, bros. Nak kena beli lah, bros. Itali, Itali. Okay, baik. Itali banyak soon. Mana Kaliari? Buri. Hey. Okay, sekarang nak pergi cari ni. Pergi first travel. Okay, mana-mana yang fast pun aku tak tahu. Aku yang lambat. Kaliari, manalah kamu? Kaliari. Ah, macam cakap. Do you want to try the trouble? Yes. Service center kejap lah. Tunggu headset problem. Dia pakai condenser mic juga. Bro, dia ke? Sama macam aku lah. Dengar, dengar Abang Mapit. Dengar clear. Loud and clear, loud and clear. Dengar clear sampai kan nak tekak. Assalamualaikum. Okay. Kau dengar kita dah? Ya, ya, ya. Aku try pakai apa tu, shifter. Manual lah kira kan. Ah, manual. Ah, try 6 gear. Dia ada sampai 12 kan? 12 pun ada. Tapi aku try 6 lah. 16 pun ada, 16. Korang dah set job eh? Aku belum je. Sudah set.
Eh, jap, aku set lagi shifter. Zul, kau okay, set dulu. Aku set jap. Apa ni? Tak, tak, aku tak pakai apa tu manual. Aku pakai auto. Pin ke dalam sikit pin nak masuk tak boleh. Apa? You're blocking the way, you know. Okay, boleh eh? Lebih-lebih boleh. Mi, aku apa tu, ano, automatic. Aku tak pakai shifter. Mana control? Eh, patah. Tak boleh set ni. Okay, one. Eh, ya, aku nampak kau kan kat dalam. Aku ingat kau terus manual. Tak, tak, tak. Aku starting pun manual. Apa dia? Lepas tu dia punya setting. Eh, hey, dia punya nak dalam. Tukar gear semua. Rabat. Macam leceh lah. Bukan rabat. Boleh masuk lah. Sekejap aku tengah set ni. Eh? Tiga, buat. Eh? Ah betul, leceh. Tapi sekarang aku nak try ni. Kisaru ni, ni eh? Hasil ke mana? Lagi-lagi kalau 12 gear ni. Betul-betul. Rabak, Sion. Salam rupa, salam. Okay, so set. Waalaikumsalam. Rupa, rupa player tag tukar Singapore Continental. Ah, saya buat SCL, betul ke tu? Aku baru masuk ni, aku baru masuk. Budak-budak semua dah kat dalam. Ke Singapore. Kau dengar ikut suara aku clear lain nak buat? Mi, kau dengar suara aku clear? Ah, okey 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 bos. Maknanya kita aje lah ya. Betul cakap. Alright, okey. Mari tengok. Wiper semua aku on. Ya, ya si. Mana ya si? Tak set predator ke? Zul, Zul dia keluar balik, dia set predator. Rasa aku tak tahu dia, mana dia? Apa? Manual. Hey, bosku. Clear habis macam kat movies macam ni. Sure lah, weh. HD tu apa, weh? Hello, hello, hello. Aku nak try manual hari ni. 6 gear, weh. 6 gear. Baik, baik. Ni nak form up dulu baru gerak ke apa ni? Tunggu yang lain set dulu lah. Rupa pun dah set rupa. Ha, saya belum set lagi. Baru nak set. Okay, satu set satu dulu je bro. Eh, assalamualaikum rupa. Waalaikumsalam, Amin. Eh, semua color. Oh, color sama eh? Ah, color sama. Lain design. Diorang nak try lain punya design. Tak apa, tak apa. Color sama tak kisah. Aku dah tukar
Yan, kau suka eh kat sama-sama? Dia boleh type ke? Apa kan? Alhamdulillah. Eh, tapi lah. High definition, tak okay. Oh dalam Melayu. Habis duit. Maklum habis lah, dia kan banyak. Expand dia punya ni banyak kan. Banyak kau expand dia punya garage tu. Money finish! Money finish! Bismillah. Tak, aku expand eh. Korang, korang tak ni lah, expand eh. Aku tak expand. Dia macam, apa tau, Bim? Tak, tak cukup. Dia macam G29 money finish. Oh, dia set speedator kan. Ya, tu dia, tu dia, tu dia. Speedator boleh ada kat sini juga apa? Merajuk ke? Tak lah, aku rasa dia tak okay. Itu lah, dia set gitu. Anis Sanchiko. Oh, bila set gitu tak keluar lah nampaknya. Assalamualaikum Anis. Eh? Siapa tu? Anis pun tak ada, tak ada mic. Oh, dah tak ada baik. Kau set speedator tu. Solar $29. Haa, kena buat balik lagi lah semua. Eh, kau set speedator tu, kau tak tutup ETS kan? Tak dapat so, B. G29, $29. G pun tak dapat so. G dia pun tak dapat so. Kau pakai speedator kan? Rupa-rupa yang Playtex tu dia color merah. Color merah dia punya RGB tu 25500. Oh, good. Eh, Wan, aku rasa boleh Wan. Tak payah tutup ETS. Ya kan, macam mana dia buat? Eh, Asyik, kau ada ke tak ada? Mi, kau dekat rumah ke apa? Mana ni? Kenapa aku tekan tab dah tak ada eh? Kau dekat luar? Apa rupa? Aku tekan tab dah tak ada keluar dia punya tu. Kena ribut balik kan? Dia punya play tag tak keluar balik? Ah, tu biasa tekan tab dia keluar yang kita punya tu tu kan, nama-nama tu. Haa, sekarang dah tak ada apa keluar, so aku kena reboot kot. Eh, pelik lah pula eh. Apa-apa rupa cakap? Dia tekan tab, player name tak keluar. Eh, asal lah. Entah eh. Sekejap aku cuba keluar masuk balik eh. Okay, boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam abang streamer. Yes, welcome to Sanchez Gaming. If you have time, masihlah masuk ke Facebook page Sanchez Gaming. Like and share and follow. Thank you very much. Oh, geram pun dia intro. Geram apa? Survival, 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 like a fast, survival. Sekarang viewers ramai siul, kosong. Tak ada, biasalah tu. Tapi ada ramai pasal kosong. Kosong lah, belum ada viewers. Oh, biasalah, nanti lambat laun mesti ada. Yeah, abang streamer. Betul, pelan-pelan. Streamer, water stream. Senang macam gini, kau call DJ Ria ke Warna.
Lepas tu dah berbual orang permintaan lagu. Lepas tu kau selitkan sikit lah. Okay, let's go lagi baik. Seroza Ismail. Ah, pun okay juga. Eh, tayar mesin ni tak licin eh. Yan, kau you can look at the specs when you customize. Dia tulis apa on wet grounds macam mana semua. Oh, ya sih. Itu terbalik. Mana ya sih? Asyik begitu. Okay, boleh, boleh. Nak tukar merah dia ada setting dia kan? Kejap eh. Sebelah nama dia je tu. Oh lama Yasir punya. Yasir macam mana boleh terbalik ni macam tu sengit. Itu. Iwe. Mana B? Kau nampak B? Oh kat sana. Okey, lepas tu tukar apa lagi? Mana kemana kecil tu? Aku nak tengok. Dah, itu saja. Okey, Roger, aku set. Betul dah eh. Hey, Yasir kena abandon lah. Ni macam siapa mau pick up so ni macam dah terbalik. Habis job pun tak ada kat sini apa? You can activate tow truck tau. Apa yang dari dia aku try, you get back your trailer. Tapi damage lah tu. Damage sikit lah. I mean, back then yang aku punya was damage sikit lah. Eh, job, first job pick up kat Marina tau, Marina. Yasir dia mau kat sini. Oh, okey, okey. Kita orang semua ada kat Marina kan? Yes, Marina. Ni nak settlekan Yasir punya dulu kan? Baru kita orang pergi sana. Boleh, boleh, boleh. Oh, ramai apa dari 7 orang. Patung tak pasang. Sini patung. Cari service center lah. Pergi pasang. Tak ada sama. Orang dah belikan, tak hargai lah. Ya, pergi pasang. Lupa. Nanti Yasin ni service center tak ada. Aku kalau orang belikan G29 ni, ada, aku pasang sekarang juga sure. Service center ada, kau nak pergi? Aku belum pergi ni. Ikut. Macam jauh je. Huru-hara Anis. Jauh kan. Okay. Dalam 6 km tu, okay apa? Sah, Anis pun dari Singapore Continental. Next-nya saya jantung dia. Sah, Anis pun perangai macam dia biasa dia juga lah, reverse. Itu masalah. Tapi dia kepala dia besar sikit. Janji tak sesuai dia. Yasir dengan tayar luminous. Tayar luminous racing spec punya Yasir punya. Boring betul lah tak boleh horn.
Alah, pakai mulut je lah, Wan. Hong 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 hong. Okey, so aku pergi ambil job dulu ke macam mana? Tunggu kejap. Okey. Sekejap guys, saya pergi bidai sekejap. Kopi ke apa? Biasa, kopi sekali. Ha, dia pergi bilik air buat kopi lah, kecoh ke? Pergi bilik air dulu, dah keluar buat tak kopi. Dah say dah no belum? Tu dah situ. Alhamdulillah. Kita dah boleh gerak belum? Ah, tu lah dia. Hari dia punya mic baik lah, clear. Haa, kan? Apa perasaan juga? Eh, ini pakai mic laptop je. Itu hari punya mic tak bawa. Ni lagi clear, yang hari tu pun pecah-pecah. Oh, ya ke? Mungkin sebab ping kot. Dia punya ping hari ni 51 je. Tak, dia punya... yang mic lapel tu kan, dia punya mic tak boleh dekat sangat tau, nak jauh sebab dia sama macam condenser, nanti dia pick up kuat, nanti bunyi dia pecah. Oh, sekarang ni aku rasa mic aku lebih kurang dalam 2 jengkal lah, tu terbaik kot. 3 jengkal dia kena letak kat dia kena letak kat paras paras dada. Okay, patutlah kadang-kadang ada orang bunyi pecah kan. Betul, dia tak letak paras dada nanti dia bunyi pecah. Itulah, bukan lebih kecil. Dia letak kat paras ketiak pun boleh. Itu Zul dia boleh buat. Zul dia letak paras ketiak. Eh, Zul punya mic dah okey ke? InsyaAllah begitulah, okey. Cantik, cantik, cantik. Dia tengah buat kopi durian tu. Pasal lama sikit. Tengok tu, kepala kecil buat apa tu. Tak agak-agak je. Ambil-ambil, kita punya dekat ni, Marina. Yasir punya yang lain location tu sama tempat tak? Dia ni, entah.
Lama. Okay, cuma first job dia je dia ambil kat depan sini lah. Okay, asyik copy. Cantik. Apit. Cakap. Tapi dah aku punya config console dengan developer dah 1 by default. Cuma aku tak boleh terbang sebab aku punya keyboard tankless. Apa? I am using a tankless keyboard. A what keyboard? Tankless. Kau pula tak tahu eh? Ni tankless means your normal keyboard minus 10 keys. You're short of 10 keys. It's a smaller, compacter keyboard. Ni kan kau tak ada numpad lah. Yes, very correct. Sama lah dengan aku pun tak ada numpad. Okay. Yeah, so that's a 10 keyless keyboard. Tak ada numpad nak tak boleh lah. Mana kecim je. Nah, betul, that's the term. So, aku ingat. Itu. Yalah, that's the right term. Aku punya 86 key Mac. That's a Mac keyboard ke? Aku punya Mac lah, mechanical keyboard lah. Okay. Ingat. Dah boleh gerak. Boleh gerak ke tak ni? Dah ready lah. Okay, jom gerak. Ambil tadi siapa yang terpelecok keluar tadi? Siapa dah masuk balik belakang? Yasir eh? Yasir dah dekat belakang. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi. Baik, lupa buka lampu. 5 second je ada kick. Oi, mahal ke? Sorry, aku pakai manual. Kalah gabut. Kecoh saya pin. Tak ada, dia punya, aku punya reverse. Kena tekan bawah dah masuk gear kan. Aku tak nol kat gear 1. Bomnya kena tekan eh. Betul cakap. Sama lah ni, Azmi ni. Kau pun stream. Yes ah. Baik ah streamer. Dasar lah YouTuber. Abang aku di sini kerja lah. Abang aku dah tak masuk. YouTube. YouTube lah YouTuber. Oi. Jangan ikut belakang aku dekat sangat, Yan. Siapa belakang aku? Zul eh? Yes, baby. Baik lah. Sanchez Gaming kat belakang kau. Kena promote. Berderit pun daripada side mirror. Cantik. Yan, kau lead Yan eh. Kau nak aku lead. Baik. Okay, boleh. Itu lead.
Eh, tak boleh cakap aku tengah berbual dengan ni fans. Kena aku punya viewers, sorry eh. Haa, viewers, viewers. Padahal cakap kosong tadi. Kan dah ada orang lah. Tak ada orang, tak ada orang. Kalau tak ada orang pun aku nak kena berbual. Jadi orang nanti bila yeah. Tengok pelibat. Jadi aku bercerita-cerita sikit. Betul. Kita kena tengah, streamer kena tengah. Sorry eh. Minta maaf, minta ampun. Alasan je. Aku apa dengan Rupa. Rupa pun YouTuber. Pun nak kena duduk tengah. Ah eh, Rupa tak live stream eh? Aku, apa dia? Rupa pun tak live streaming eh? Oh tak, itu hari aku rekod je tu okay. Live streaming belum pernah cuba lagi lah. Okay, okay, okay. Ya, live streaming dia pergi sikit ke Facebook ke mana? Ada job? Ya, aku check. Mine is going to Facebook. But you can go to Twitch, YouTube, semua boleh. Aku tak ada job kat sini. Version dia kau tak tukar. Ya, yeah, beratur sir. Kau tak tukar ni, 1.37 ni. Dah tukar dah. Tapi tak ada. Eh, asyik-asyik kat luar siul. Dia punya ada kargo ke? Ada tak? Korang tengok dulu tengok ada ke tak? Ada, ada. Ada, aku ada. Aku ada. Okay, okay. Aku out, yep. Okay, okay, Roger. We wait for you. Okay, Asi. Aku tak perasan lah. Mana aku nak tukar gear, mana aku nak kamera, mana aku nak berbual dengan viewers. Dahsyat lah, dia pun berbual dengan viewers. Ayah. Oh, Apit ada viewers eh. Okay, kita tengok freight market ada ke tak. Freight market ada ke tak. Selingkah sesari. Sesari. Okay, ada. Sesari. Sentro kabarnya yang benar. Rasa macam pernah datang lah sini. Okay, aku ada job. Hello bro, DTV. Siapa tu DTV? Okay, hello, baik, baik. Hello, jump, hello. Kita tunggu luar lah. Welcome to the stream, water stream bro. Sekarang aku tengah nak reverse pakai manual. Asal yes, oh Yasir dah ambil job eh. Dengan Anis dah ambil job. Hai, hai, hai. Okay, selamat datang, selamat datang. How are you? Fine, fine, thank you. Eh, hey, DTV siapa tu? Aku tak tahu, aku tak tahu. Yasir, Anis, depan sikit. Aku park tepi dulu eh. Where are you from? I am from Singapore bro. From Singapore. Bilang dia subscribe tu. Have you subscribe bro? Have you subscribe? Where are you from? Where are you from? Hmm.
Sebab dah 4 bat keluar. Sri Lanka. Alright, welcome. Welcome to the stream, bro. Okay, I'm back. Which part of Sri Lanka you're from? Raja, Raja. Ada members dari Sri Lanka tengah tengok. Serius apa? Yang di TV tu dari Sri Lanka. Baik, Sri Lankannya Gail follower. Popular kita. I don't know where is Gail. Sri Lankan dia singgah-singgah lah. Sanchez Gaming support-support sikit. But I bet it's far. I lead lah. Biasa kat depan tu. Right. Semua dah form. Boleh. One hit. Biasa dah berbual depan tu. Satu orang je. Biasa nak jadi last mana? Laksa mana? Apa dah boleh gerak belum, Pin? Okay, coming. My country is very beautiful. Yeah. Thank you so much. Every country is beautiful, bro. Okay, Trucker, perjalanan ni akan kita pergi ke Sasari, company SAL. Dalam masa 8 jam pula, dalam masa berapa jam. Dan perjalanan ialah berapa? 164 km. Copy? Roger. Copy. Roger, and out. Kopio durian. Whenever ready, bro. Whenever ready, dah boleh jalan. Aku dah kat depan dah. Aku kat belakang. Dah jalan 5 km. So what's your name, bro? What's your name? Untuk Anis, lampu merah kita tempuh, kita ikut speed limit 50. Ah, traffic offence tu dah tutup belum? Ah, traffic offence, lupa dia lah. Ini Yasir dah bilang dia lah, I think. Dilisha Lakshan. Wow. Nice name, man. Nice name. You know how to speak Malay? Or do you know English only? Tumpang lalu. Oh, pilot datang, pilot. Depan exit kanan, depan exit kanan. Terima kasih pada pilot kita, first follower for the channel. Hey, cowboy masuk ah, cowboy. Itu pasal aku nampak dia online tadi. Satu orang mesej dia. Siapa yang boleh mesej dia? Orang tengah. My name, bro. My name is Apit. Apit, you can call me Apit. Itulah. Thank you so much, bro, for you know, viewing my live stream. Aku boleh bilang dia. Bilang dia jumpa Sasari. Zul. By the way, you know how to speak Malay, bro? Itu rupa je boleh buat. Aku belum pas. Apa tu? Rupa. Letak gamepad kat ketiak. Apa? Di mana kau nampak ni Azmi nak masuk? Truck EF. Okay. Terima kasih, tempat lalu. Message suruh jumpa satu tempat lah.
Sejak-sejak dah masuk. Hilang dia tu, jumpa Sasari. Jumpa Sasari, Sasari. Go straight on. Azmi, kalau kau tengok ni chat. Eh, kau tengok ni chat jap. Aku dah tengok ni live. Jumpa kat Sasari. Orang sebab slow down. Roger, roger. Antin 70 depan kanan. Eh, hey, you too man. Thanks. Thank you so much. Thank you so much. Anyway, you also play this truck simulator? Delish. Slow down, slow down. Are you also in the company or you wanna try playing this game? Last man siapa? Last man? Habis dah? Ah, betul cakap. Okay, okay. Rupa yang MS tinggi tu. No means you are not playing this game or what? Mati 50 semua format dulu. Okay, okay. Roger, roger. Last man ni tugas dia apa eh? Last man jadi dia jaga paling belakang lah. Jadi kalau dia ada apa tercedok ke apa, jadi dia boleh bilang orang depan. Orang depan boleh stop. No computer. Oh, I see, I see. No problem man, in future you will have that computer. Semua dah right? Faham eh? Work for it, work for it. Everything is possible man. Okay, increase 80. Okay, roger. All the best bro. Sooner or later in future you're gonna have a computer, right? Zul, dapat bintang tak Zul? Tai bintang tu nampak tu. Baik, baik, baik. Tai bintang. Ada tertinggal ke jauh tu? Aku ada kat belakang. Okey, okey. Tu Yasir, Yasir punya berat lah. Belakang aku siapa eh? Zul eh? Tak, tak, tak. Yan, turun ni Yan. 70. Is he still inside or not? Ask me. Tak tahu pula eh. Kau main terakhir eh? Dia tunjuk dia dalam. Sekarang aku tak boleh check. Aku kalau check, huru-hara jatuh cliff. Hahaha.
kelajuan maintain 80 eh, 80. Roger. Hey, don't drink and drive, okay? Dia kejar balik. Haa, pokok dia kejar balik tu. Kejar apa? Ini Ian punya number one punya nemesis tu. Tak kisah ya, kau boleh Ian. Mileage lah, dia kejar mileage. Haa, Bushido lah, nama dia sikit ada tukar Bushido. Haa, betul dia cakap. Banyak Bushi lah. Itu yang first tu tak boleh kejar je. Elektrik sikit tapi kilometer jauh gila. Yang mana? Yang first tu, dah lari tamplong kan. Oh, okay, dari mana eh? Dia punya tu, BTC MCG. MCG 20 km, kita sampai 20 km. Baik. Yasi okey eh? Hanis okey eh? Empek kiri, empek kiri. Hanis nak type dulu. Slow down. Oh, kecoh. Driver nak type tu. Langkah-langkah tu. Nampak tu. Dua-dua okey, cantik. Kau lah Zul. Dia tak boleh. Aduh, Zul je boleh. Zero. Zul ajar dorang ke? Ui, dia tak ada ketiak. Anis. Sorry. Kau jam break dah. Faktor langgar sikit. Cedok. Zul lah, buat ni. Tutorial. Boleh. Nanti aku bikin. Tengok. Kalau bikin tutorial ni, Rupa nak kena tolong. Mak kau buat orang yang tu. Rupa original idea datang daripada dia. Apa dia? Gamepad kat ketiak. Yasir, apa yang jalan mana Yasir? Dia job lain tempat dah. Aduh. Baik tu top view, korang naik bukit. Oh, oi. Siapa suruh ambil berat-berat? Oh, dia memang bukan kat sini eh, Yasin. Entah, sini jugalah kan. Tu dia keluar balik tu. Dia river jauh tu. Jom, kita ada jalan. Lain tempat lah tu ni kau. Okay Anis, tunggu dua je. Oh, Yasin, kereta tak load lah. Masa kau kena tutup ETS, baru dia load. Tak apa, kasi dia hantar job dulu lah. Kita jangan ambil job dulu. Okay. Asyik, jumpa balik kat sini.
coming. Abang coming. Anis, tak payah ikut Anis. Tunggu sini je, Anis. Gear back, gear 3. Eh, Nasir! Kau turun slow, eh? Alamak, ni Abang Apit baru sampai, eh? Terang pun lampu kau kat depan. Hapus. Ya, si Spiriter nak kena load balik. Nanti dia sampai sini, sudah dia load lah. Aku take fire sekejap. Okay. Mana tu tempat? Alamak, aku dah pusing ke? Jom kita parking. Habis. Cakap. Kau stream kat YouTube pun pakai OBS, eh? Jap. Aku nak offload jap. Enjin kalau matikan boleh kena ni tak, kick tak? Tak. Dia kalau enjin on, tak on lampu baru kena kick lah. Tak on lampu, jalan baru dia kick. Kalau stay, apa lampu tak on, tak kick. Oh, alright. Dia nak kena kat non-collision area. Eh, korang belum ambil job kan? Belum, tunggu Yasir dulu. Belum. Zul, tadi apa cakap Zul? Kau pakai apa ya? OBS? For YouTube? Streamlab OBS. Okay, baik. Aku pakai Streamlab juga. Cuma tak ada apa-apa, no overlays, no nothing at the moment lah. Anis, kau tak boleh set speedator lah? Dia belum dalik lagi lah. Oh, okay, takpe. Kau kita convoy dulu. Nanti dah save time. Actually, sekejap je tu nak download speedator very fast. Kau tak ada jalan rugi ni. Takpe, ni first day join company. Ni kira-kira macam OJT tu lah. First day free. Okay. Lupa. Bos pun belum bayar gaji. Bos kasih first day dapat map si. Baik ke? Aku first day tak dapat apa-apa pun. Kau first day dapat tu, kau tahu, dapat persahabatan dengan kita orang, kau tahu. Kau pilih kasih lah, Fik. Pilih kasih. Zul, kirakan kau kat sini kau paling tua, Zul. Betul cakap. I would believe so. Kau ada 4 musim? Ada. Kenapa ketawa? Lebih daripada 4 musim, eh? Lebih, ya?
Eh, rupa dah ambil job eh. Pak Rupa, jangan ambil job dulu Pak Rupa. Tunggu alamat dia ambil eh. Oh, tak boleh ambil lagi eh? Yang boleh lagi ambil. Satu tu jauh. Ya, so, asyik tu jauh. Eh, tak apa, tak apa. Jangan, eh. Dia punya, apa, remaining hours tu berapa jam lagi tu? Selalu from spirited, very long, don't worry. Tapi dia dah launch tu job. Boleh, boleh, masih banyak time, don't worry. Okay, okay. Aku ambil job, aku tidur, bangun, ada lagi 70 jam. Kalau macam gitu, okey. Yasir lagi jauh ke, Yasir? Kau ni cancel dululah kan? Tak payah, Rupa, tak payah. Ambil je. Load dulu, load dulu. Okey, okey. Baik, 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 baik. Ni yang tengah tengok siapa? Yandi eh? Hello, hello, hello. Eh, Balkobo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke live streaming kita. Balkobo ni, ping pada tinggi dah macam tinggal kat Malaysia pada. Sorry lah. Kau tak tahu asal ada ping dia tinggi lah. Assalamualaikum Azmi. Tinggal kat gua eh, kat Bukit Timah eh. Dia cowboy, dia dekat Texas Chicken sana. Siul lah ping. Azmi, play tag kau tak ada tu Azmi. Sabar, aku tengah pakai orang lain punya komputer tu. Bukan komputer aku. Faham-faham sikit. Kat mana ni? Kat luar apa? Biasa lah, Marco Boy. Kena bandit sikit, hijack orang main komputer. Ha, tu Yasir dah patah balik eh? Yasir belum masuk lagi. Jadi korang buat apa job ni? Aku letak kat WhatsApp tu, nampak tak? Kat Discord ada eh? Ada orang paste kat Discord eh? Aku tengok Discord tak ada. WhatsApp tengok WhatsApp. Eh, jap, jap, jap. Kau keluar dulu lah. Kau keluar dulu set. Nanti Yasir pun nak kena keluar set. Bila kau dah habis set, kau cakap okay set. Baru ni eh, tu hashtag baru eh, okay set. Kan kita Singapore ada okay let's go, kita pergi okay set lah. Wait, wait. Pit, Pit, kau punya Streamlabs apa version eh? Latest version. Nggak pasal tak tahu ni. Ni right aku tengah WhatsApp, yes sir. Okay, okay, boleh, boleh. Next job tanya distance berapa jauh? Next job next eh? Job. Next job aku rasa dekat sebab kita naik ferry pergi Ajaccio. Yes, correct. Ajaccio. Dekat sahaja. So, it's at least 210 lah. Tapi dia tulis 38 km, bracket 210. Betul cakap. Okay, 210 okay. Tu inclusive of the ferry ride. Yeah, baby. Ferry. Y-Space Center, Y-Space Center jangan lupa. Alright, alright. Anis, Anis. Boleh tanya sikit? Sama umur dengan Yasir ya? Yasir 21 eh?
Dah set 20 kan? Ah, yang set 20, dia cakap 20. Rupa. Berapa umur Rupa? Agak-agak 63 tak? Alamak. Tak agak-agak sebelum tu. Ah, Rupa dalam 30-an lah. Betul cakap. Pandai. Okay, kirakan aku, Apit, Rupa semua 30-an. Siapa? Didi. Yan. Azmi, kau berapa Azmi? Siapa 21 tadi? 21, Hanis. Hanis, member baru kita. Yang Papajo tu siapa eh? Faizul. Papajo dia apa tu ikut dengan team MCG tak salah dulu. Dia tak ada company lah tapi dia ikut macam DKC gitu lah. Oh, ada jumpa dia sekali lagi. Betul. Sekali hari dia kena ban apa dekat Truckers MP. Lepas tu dia main solo for a while lah. Kena ban? Betul cakap dekat Truckers MP. Terciduk ke apa ke, something like that lah, dia kena ban. Dia main apanya sim eh, dia kena ban. Agaknya sim 1 lah, situ ni kan selalu ramai kan kat situ. Agaknya sim 1 lah. Mak Cowboy mana ni, Mak Cowboy? Ian, macam si Yasir? Dah tu, belum reply dia. Kena kick 4 kali Anis. Biasa. Situ dia punya ping pun kurang baik lah. Semua 100 lebih kat situ. Pip. Cakap. Ni ada race track ni. Ada. Pantang di cabar. Terus race. Masuk. Mana ni? Tu trainer siapa? Okey. Ya, kacau tu. Wah, belakang lu ya. Apa macam cakap mau dapat lepas? Kau dengar ejen aku mati? Dengar. Okay, melekat cicak sampai belakang Rupa tu. Sampai gila ni. Patut dia lepas tu, aku pergi lepas sikit Korang pusing, aku nak ambil top shot. Rupa depan sikit, Rupa. Aduh, aku sangkut. Ya, aku ambil top shot. Yeah, racing. Cantik.
Zul sedang mengajar Wan. Wan didahului dari Zul. Zul tengah mengejar Wan. Wan dengan pantasnya melepaskan diri daripada Zul. Oh, school punya komentari ni. Okey, asyik sampai dah. Alamak, spoiler lah. Aku baru nak overtake ni kan. Okay, jom. Okay, buat dari atas tengok korang macam orang. Seronok nampak dia orang ni. Angka Ringo pula. Hey, mana ni? Mana Pak Cowboy? Mana dia? Tadi ada. Tak hilang kan? Asyik, kau dah set spirit belum? Dia dah set tapi apa lainnya benda ni? Mystic tu dia tu tau. Okay. Habis yang lain ni okey tak dia? Ni pergi pada eh. Mak Cowboy mana? Ajasio. Oh, Wan, terbalik Wan. Oh, Pit, kau boleh sama. Mak, kecoh ni, macam mana? Dia load kan, macam mana? Aku yang terbalik, macam? Sama, aku memang terbalik. Macam mana load kan? Kena set balik lah. Kena set balik ke load je boleh? Ya, pasal dia jadi terbalik, tak faham tu. Tak tahu. Siapa di Zul, macam mana kau bikin F7. Lepas tu, tu. Oh, hati tu begini sih. Service center. Ya, yeah, we go to service center, yes, correct. Service center kena sini jauh eh? Kalau aku pergi service center, aku dah dekat dah dengan tu port. Memang nak hit towards that port dah. Aku rasa kau set balik kau jantik. Okay, aku abandon, aku set balik. Abandon dulu eh, kalau tak aku tak ada update ni. Pit ni pun sama, kena abandon. Okay. Balik Syul, aku belum ambil aku punya. Should I take mine now? Sekejap dulu, biasa aku ambil dulu. Okay. Ni tengah tunggu api abandon baru boleh ambil. Ni boleh tembus tak? Ya, okay, aku dah abandon. Nak buat balik eh? Semua job dia balik. Betul cakap. Save dulu. Tapi dari sini lah, Sasari lah. Buat balik semua boleh. Tapi kalau kau buat satu je nanti dah sampai nanti kena buat lagi. Tak, aku buat dari ni lah, Sasari to Ajasio. Yang tadi dah buat apa kalau dari? Betul. Okay, bye-bye. Okay, jap kita out dulu. Kita buat spedator. Okay. Sal. Aj.
Yes, you. Got four. Got four. Can be. Yellow lines, okay, cantik. Bastia. Okay. Porto. MVM career. Okay. Bar. Shit. Trends. Want. Pelik-pelik nama dia. Okay, safe. Okay, sekarang kita masuk multiplayer balik. SGP, okay, continue game lah. Jadi kita tunggu Mat Cowboy je. Wan, lepas sikit Wan. Yang lain semua dah load dia punya cargo. Dah. Tinggal ni, Mat Cowboy dengan Zul. Oh, Zul pun terbalik juga apa? Haa, dia terbalik. Apit Mia pun lah, Apit Mia. Ah, dia belum sama. Tu dah masuk lah. Betul cakap. Okay. Ya, yeah, aku nak on load. Okay, tak terbalik eh? Tak ada. Bang sikit pun. Reverse. Okay. Sekarang tunggu siapa? Mak Cowboy ya? Haa, dengan Zul.
Wan, depan sikit Wan. Yang lain semua beratur satu line. Okay, okay, jap. Anis, pergi mana Anis? Pergi depan Anis. Kau tolak, kasihan budak tu tersandung ke belakang. Jangan malu-malu Anis, pergi ke depan je. Oh, dia nak kasi way dekat tu lah Yasir. Nak membontok Yasir je. Turn left. Zul, Zul dah kira bintang Zul. Eh, Zul belum masuk eh? Tak ada nak paisenya. Okey semua. Tak payah paisen Anis. Paisen potong bebet. Eh, mak bomba hilang. Dia ni lah, set balik lah. Sebab dia cloud on apa. Okey. Picu sampai potong bebet mak tu. Biasa sunat kali kedua tu dah panggil. Zul, kau pun okey Zul eh? Aku ke depan sikit eh. Okey okey. Oh, ni ada, ada ada. Dia tak shot sama dia. Rupa-rupa. Ya. Yeah. Kau pakai VPN tak apa kan? Apa dia tak dengar? VPN, VPN. Apa country dia? Oh, aku dah off dah VPN. Sekarang ni kira macam VPN ni kadang-kadang dia jadi lagi tu. Sekarang ada pakai local network je. Ah, local. So 57. You all less than 10. Maknanya sebab you are Singapore kan? Betul cakap. Zulnya MS. Satu. Zul kan pakai pakai LAN tak? Direct connection. Oh, ada komputer baru apa. No less. Aku nampak ini sir. International Space Station pass by. Kau nampak tak atas? Melampau apa kau punya graphic card. Aduh. Kau punya
kau punya graphic card boleh ni tak, boleh nampak apa bulan punya ni apa hitam-hitam tu. Nampak. Semua nampak. Flag Amerika pun aku nampak. Apa terbaik, terbaik tu. Eh, Ron, aku ano Y slash fix. Kan? Dia letak situ. Salah, Pip. Apa? Asal apa? Aku dah baca salah tu. Tak, itu salah. Dia slash fix je. Itu aku tetap salah. Tapi aku tekan Y. Lepas tu aku ada apa tu slash fix kan? Aku ada slash fix, dia cakap aku kena tunggu 177 seconds for to use that command. Ah betul-betul, pasal aku baru masuk balik kan tadi. Tu kita kena ada trailer sendiri buat boleh fix kan? Tak, kalau boleh, ambil load biasa pun boleh. Oh, iya ke? Ya, pasal saya. Tadi dia, pasal tadi dia out, terus masuk balik. Dia ada timing dia tu. Azmi, eh, mana dia hilang lagi? Aduh, 77 pula. Apa yang 77? 77 second lagi lah. Oh, tak apa, kejap lah. Kejap je tu. Baik lah dia ni command dia. Aku nampak kau 4 second, millisecond. Actually rupanya for 50 plus second ni pun okay, very good. Sama ada yang Malaysia ni dia punya ada dalam 300-400. Ya, yes, betul. Kan 45. Ni pakai data tau, pakai handphone je ni. Baik, mantap bro. Alhamdulillah. Kita sekarang ni tunggu apa, cowboy. Apa dapat tadi? Mat cowboy. Okey. Okey, satu job je lagi. Ada berapa? 5 job eh? Banyak juga ada job. Tapi tengoklah mana termampu. Besok pun kerja ni. Eh, ni nak tunggu Azmi ke tak ni? Ni siapa yang komunikasi dengan dia? Tu dia online balik tu. Dia pakai komputer orang kan? Betul cakap. Aku rasa orang tu nak komputer dia balik. Dia sedang tarik menarik tu. Betul cakap rupa. Anis pun ketawa Anis. Asyik tak boleh angkat. Asyik tak boleh angkat so kau punya tayar. Luminous tu. Dia macam kat LAN gaming ke tempat. Nak kena charge 1 jam berapa. Sewa mahal lah, sewa mahal.
Ha tu Azmi dah masuk tu. Azmi, ada ke tak job? Ha, job tak ada. Aku ambil apa yang ada je lah kat sini. Ada pergi ASIO kan? Ajasio. Ada. Okay, cantik. Kau ni kau tak fix-fix eh? Dia balas nak layan setakat horn je, Yan. Habis orang punya create nak keluar. Kalau buta tu. Tu pasal lah, ni belum lagi stable. 138 dah keluar kat. Eh Yan, kau tengah tengok aku 138 eh? Itu SES BTS. Tak ada, aku dah out. Battery low. Habis siapa tengah tengok aku ni? Satu orang kan? Sri Lanka ya. Yeah. Maybe. Buat malam lah. Kau berbual dengan dia lah, Pit. Okay guys, dah boleh jalan. Okay. Kita ni downslope eh, pelan-pelan sikit. Okay, gerak. Ni kita turun bukit kan? Kau tekan apa benda tu, dia support sikit lah. Tekan V kan? V tak ada. V is for bike je. Zul, Azmi last man lah. Zul, kau overtake aku. Azmi overtake aku. Aku nak last lah. Okay, bos. Mi, kau jalan dulu, Mi. Streamer kat belakang. So. Oh, baik. Nanti 50 semua form up. Let's go. Aku dah malas nak manual, aku auto. Get ready to turn left. Bukan tak boleh, cuma nak tekan turn banyak left. Butang. So aku tengah live streaming ni. Ada hutang. Turn left. Pushing up my back. Eh, radio lah bah, belum on siol. Aku dengar Azmi nyanyi ya. Aku teringat radio. Azmi nyanyi lah sikit. Come on, me. One song. You're on live. Live streaming. Eh, next pump minyak jauh lah. Dalam lima suara yang nak laku. Haa, depan pump minyak. Next pump minyak ni kat depan ni akan exit.
boleh je pak. Mesti juga. Tak boleh pau lah. You have me pau. Dekat depan dah ferry dah. Ya, ya, stop ya, Yan. Okay, go, go, go. Mana meters? Okay, kelajuan ke 80 Ada members baru ke? Ada, ada. Kelajuan 40 eh. 40, roger, roger, 40. Siapa paling depan? Yan eh? Okay. Eh, kita stop sini dulu kan, nanti takut orang tak nampak. Eh, roger, roger. Kat tahun 50. Roger, roger. Zul, kau nak isi meja ke? Ya, yeah, baby. Okay, okay.
last yang isi minyak tu bilang eh kalau dah habis. Last I think is a bit. Okay, okay. Quiero ya. Oh, más cowboy. Okay, okay. But on the box, slow down, eh? Besok kerja lah, on duty. Alah, MC sudah. Dia boleh MC. Jangan begitu. Kerja tu amanah. Dapatlah pistol lah amanah. Kau nak dapat game, kau ambil leave. Itu terpaksa beli. Bila kena kerja, kerja. Ya. Kau duduk ofis kan? Station, station. Tenok, tenok kau pergi eh? Yes. Metro station. I go in where people run out. Oh, melecit. Abang panas ni, barang panas. Panas. Tadi petrol station tu station kawan. Kalau ada kebakaran, aku pergilah tempat tu. Ada bawa pelan-pelan. Oh, fire station. Cakap terang. Station. Aku ingat kau dah tahu kau ni. Kau lupa ya lah iPhone. Kau jarang online lah, lepas tu kau lupa. Esok kau boyan dah. Aku pun tak masuk pelaju. Yasir, Yasir belakang aku eh. Yasir last man, yes. Yasir kat belakang eh. Patut nampak kat side mirror, kepala kecil. That's low blow, man. Low blow. Dia suka kecil-kecil ni lah. Biar side mirror. Dia suka nasi lemak 50 sen ke. Eh, sini masuk pelan-pelan eh, ada bangle. Cruise ship apa? Ah,
kursi. Hari ni abang Bo naik boat. Sebelum ajar siu, naik ajar siu. Mana masuk ni? Zul, mana kau pergi? Oh, kita nak eh. Okay. Aku tengah layan ni lah, streamer. Kau boleh angkat. Layan aku tengok kiri kanan monitor keluar. Alhamdulillah. Adjust you, let's go. Dah asyik punya keluar. Agresif sel. Jaga sini boleh langgar ni. Eh mana tu Zul? Lion streamers. Eh yo, tak payah nak choose location apa. Mana satu location je apa. Kopi lah tu. Kiwa, masih ya kan? Kau tertidur kat wheel tu. Wan, depan Wan. Depan. Sanchez Gaming dah masuk belum ni? Ha, dah masuk. Yes, Sanchez Gaming in the house. Anis belum masuk, Anis. Dia tak boleh pergi tempat tu, dia cakap. Asal lah. Ya, saya cakap. Eh? Asal tak boleh? Ni Italy kan? Dia ada apa-apa? Betul cakap. Italy? Apa ni? Asal ada. Kalau dia ada Mac Itali, sini dia boleh jalan lah kan? Yes, betul cakap tu Yasir. Ke ni ada France ni eh? Border dia? Eh, entah eh. France eh? Aku rasa ni border France ni. Tapi France is a separate DLC. Viva la France. Viva la France. Okay. Sekejap, aku tengok back dia. Okay. Tengah offer sekarang sampai 10 hari bulan. Ada chat ni border, first ni border. Asyik, member kau tak ada Viva La France eh? Dia ada Living the Vida Loca. Eh, suka saya dia. Terus. Kalau tak ada, betul lah France ni border tu. Sini plusnya ni border. Sini dia kena ada Viva La France DLC. Habis dia bawa tu load kan? Dia tak ada load. Okay. Dia cuma ada loader je. Habis nanti kita orang punya job ni semua dekat France ke apa?
Betul cakap. Tak ada, kita upload this one. Then kita buat barunya lah. So that you can join. Yeah, then we go to another map yang dia ada. Pun boleh juga. Balik tadi map lah. Ni dekat kita je. Hantar dulu lah. Okay. Okay, hantar dulu. Yasir, cakap dengan dia satu bujang. Yasir, bilang dia. Tunggu kat situ je. Wan, pergi tempat ni lah Wan, yang kita jumpa Sri Lanka korang tu. Mana tu aku lupa. Puri tu kan, okay, aku ingat. Yang naik bukit tu lah, tempat sempit tu. Okay, boleh. Turn right. Tu tempat favourite lah. Biasa Sri Lanka, gangster Nusantara dekat sana apa. Jangan kan ada pop-up dengan dia. Keep left and then turn. Dia dah ambil gambar dengan Sri Lanka punya orang apa. Itu pasal lah. Turn left. Aku ni lah, subcon lah. Apa asal aku main controller lag? Gila lah siapa. At the roundabout, take the first. Controller? Lag gila! Rupa, senyap eh rupa. Bayar lagu. Baik. Sinar ke? Nak isap gam ni. Eh, Wan, nak anu vibrate ni macam mana eh? Tak steam eh? Kau kena beli dildo. Bodoh. Tak steam, vibrate steam. Vibrate steam. Alah, dia ada setting dia lah kat situ. Masalah dia tak keluar ni, tak ada keluar PS4 controller. Aduh. Dia ada tulis X ya, input tak? Pasal kau main controller eh. Kau nak tu pun tak ada. Kalau tak ada habis? Tapi aku tak faham lah. Dia ni complicated lah. Okay. So jumpa members ni eh. Yasir, nanti aku, one of the days aku login kat komputer kau, lepas nanti aku check kan. Okay, boleh. Balik port eh. Last town kan. Kau sedia pada town eh. I just you. Kita kat Ajaccio ni, tapi kita nak pergi Marina. Ah, ada orang yang Marina dia, apa nama tahu dia? Kita kat Ajaccio ni Zul. So kita nak pergi Marina punya port. Oh, okay, I know. Dia punya nama port yang tadi was Marina je. Correct. Tu siapa tu kat luar tu? Lupa. Oh, okay. Rupa okay, Rupa ha? Azula. Astaghfirullahaladzim. Bayar ni kan, view Azal.
Mentang-mentang buat BTO punya tingkap. Aduh. Aduh. Tak apa, tak apa. BTO punya tingkap nanti-nanti pun boleh. Kesian orang-orang kat sini nak ni, nak rumah tau. Ya, kita pergi marina. Lepas tu, apa, set dekat sana lah. Betul cakap, kita jumpa dia dulu lah. Okay, rupa dah offload. Ya, yeah, aku nak offload. Hello. Okay, aku dah offload. Korang ada berapa job lagi? Tiga ke? Nak buat job baru. Okay, so aku terpaksa kena chow dulu, okay eh? Okay, no problem Rupa. Selamat malam. Kita jumpa lagi eh. InsyaAllah. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, bye. Okay, Rupa. Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam. Macam perata aku bawa. Yan, dah jumpa dulu belum? Vibration dia lagi baik. Yasir, kau dah bilang member kau eh? Sekarang ni, kita nak jumpa member kau kat tempat yang port tadi. Lepas tu, kita set job baru kat sana, okay? Sekarang nak tunggu abang live streamer. Susah tau nak park sambil berbual. Eh, jangan kacip. Jangan kacip wanita kat situ lah. Ni supermarket je. Supermarket je. Baik tu, baik, baik. Kau punya reverse baik tu. Tak boleh angkat tu kau punya reverse. Tak masuk ni pun. Mana kau nak pergi Zul? Tak cukup space. Kena adjust, adjust. Radio lah. Settle the kettle. Alright, let's go.
bukan hanya sekadar penghibur diriku ini, sayang. Kau nak nyanyi ke kau nak ketawa? Kau nak manual ke kau nak auto? Eh, ya saya terbalik. Cio dah macam nak lipat, Cio. Serius ke? Haa, dah hilang. The flip. Siapa tercidup? Dia pasal kena biasakan main tali. Dia bukan tercidup Zul, dia flip. Tersenduk tu. Dia macam flip lah. Hari tu homeboy selangkah siapa tu, dia pun terflip kan. Eh, Mat Cowboy tak ada eh? Eh, ya, ya, Azmi eh? Azmi pun hilang. Azmi kasi balik lah. Tak ada Mac France lah. Ni saya dah tunggu situ lah. Sungguh manis. Abang datang, abang datang. Abang datang sayang. Oh, nak bertepat ni Porto Torres. Oh Pete, kau bagi aku kat WhatsApp eh? Ah. Kasih gambar dildo. Ya, paisi lagi. Bebet, bebet, potong, bebet. Sudah kali kedua eh. Nak dua kali tu tak ada bebet, siul. Kena pula tengah. Yelah, kena potong dulu kali ni. Yasir mana? Yasir, Lil Flip. Dah tak boleh potong. Siapa nak buat job list? Aku aku nak keluar ni. Lepas tu nanti aku send korang job list. Ni Hanis macam mana? Siapa nak pergi bilang dia ni? Yasir lah. Eh, tapi dia tak ada ni eh. Hanis, kau jumpa kita dalam tak apa-apa. Hanis, kau jumpa kita kat Livino punya service center. Kau type, so dia tu type. Dah 3 jam stream. Asyad apa? Okay guys, jumpa Livono lah eh. Nanti aku letak ni kat dia punya job list kat WhatsApp. Okay. Alright. Sekarang apa? Sekarang apa?
Terus pergi sana lah sekarang. Lepas tu take file jap. Okay, jauh tak dapat dia? I don't sure lah, fast travel je. Livorno. Terus pergi Livorno sekarang eh. Okay, let's go. Livorno. Okay guys, take file dulu. Okay, okay. Wow, semua dah masuk ke? Rapid, rapid. Dah cakap.
Tengok WhatsApp lah, aku dah send tu. Aku bawa balik toilet dah. Oh, okey okey. Okeylah, set lah. Yasir pun boleh set lah, Yasir. Keluar dulu. Anis follow eh, Anis. Parma. Hello, hello.
Mystic. Genova. Mana Genova? Genova. ACI. Okay. Safe. Sama dia. Jom kita masuk balik. Terus ke SMP. Steamnya tu lah, kena setting dah tu. Oh, is it? Dah boleh gerak eh? Ah, betul-betul. Dah boleh habis. Mana kan? Jom kod aku. Betul sikit eh. Betul-betul lah. Guys, this last job. After that, aku out lah. Besok kerja. Dah ambil gambar lepas tu. Boleh, boleh Zul. Semua follow eh. Jalan dulu, jalan dulu. Kacau lah kat belakang. Boleh, boleh. Ni setengah Yose. Oh, dekat sebelah lah. Ni sebelah aku ni. Bersuit ni, nak bersuit ni, semua dah ready. Yeah, yeah, yeah.
Okay, shoot. Come on, Yasi. Drop 40. Ya nak receive ya. Ni sofa berwara dengan load. Habis terceduk. Aduh, Yasin. Tak ada Juan bosan dah eh. Kan. Pakai Juan kau lah, Pi. Round about, bukan round lah. Go above. Naik tu round about, siul dia si. Kepala kecil kot. Dia kejar. After cedok dia. Aku terlajar dah tengok dia si. Siul dia si. Jap. Jasir tu. Azal, terbalik lagi apa tu budak? Dia langgar di belakang batu ah. Pi, kita ambil gambar kat atas ni, Pi. Waalaikumsalam. Semua aktif malam ke? Okey lah. Aktif tu aktif tak sangat lah buat job je. Dari mana bro? Yasin macam, emosi pun dah dekat tepi. Tu anak plesit siu. Aduh. Seh, ni tak boleh seh. Ni nak kena tu, selit. Ah, kan enjin dah mati. Kalau dah cakap, letak 50 sen lain kali. Damage dia dah teruk dah tu. Tak ada bergerak tu. Boleh gerak kau? Jalan tak nak ambil trailer. Alamak, tak boleh horn lah. Kalau tak aku nak horn sana nak. Semua ada PM. Yang mana satu eh? Yang ada VTC eh? Yang kau seorang je kan? Is it? Boleh gerak tak? Hanam duk. Engine dia dah rabak. Total loss. Zee, boleh tak Zee? Aduh, hai. Okay. Apa khabar?
kau masih aktif lagi sikit tu company. Boleh masuk tepi. Dempit, tolak dempit. Tolak sebelah mana? Ah, terus. Kena tolak dia tempat. Alamak, buat pula ni. Dia dah kena blok. Tengah tunggu apa? Dari Viva, Viva terakhir kan? Oh, sekarang kau dekat dalam tu apa? Company, is it? Ya, kau kalau pakai retarder boleh? Nak kena ramai tu kan dia? Eh, tak ada suruh dia keluar. This is on camera. Safe. Masuk balik lah. Ya Allah, eh kau... Pada pantat lah. Eh, asyik-asyik kau look ni, auto save yang lastnya. Dia punya last auto save, I think time accident lah. Sekarang kau... Tu pun hilang eh. Surat lah Singapore, apa ada Viva, Viva Tracking. Oh, jarang nampak. Dari Malaysia okay, dengan Singapura. Quite ramai tau. Tapi mostly dari Malaysia lah. Singapura korang. Singapura kita orang dengan tak salah aku Malaysian Singapore College. Kalau kau nak join kau bilang aku kerja. Aku punya lori showroom dah jahanam tu. Tunggu Yasir dulu eh. Eh masuk dalam lah. Sambil tunggu Yasir. Ini dah pasang tuning pack baru tau. Ah ni dengan kargo kat belakang dah macam anak lipan je. Nis, masuk dulu Nis. Oh, dia pergi service center lah. Tempat puaka ni. Eh, bukan mamu ni lah, lagi satu punya lah. Oh tu mamu yang kat ni kat Florence. Itu oh, yang jumpa Sri Lanka dulu. Oh mamu Florence, Florence. Oh sorry. Mari vibrate tak ada. Hehehe kan. Steam lah sekejap. Ini air boleh keluar ni. Dah kena tidur dah. Dekat setting mana Yan? Dekat Steam ni lah, Steam. Dekat oh. Steam? Kat mana eh? Bukan kat dalam BTS? Tak, under Steam ni. Steam setting then aku connect to apa PS4 controller. Abang bro, kau nak resign? Memang ada motif nak resign dari Viva Trucking lah. Eh, asyik dekat service center ke apa ni?
Tu WhatsApp aku dah WhatsApp lah. Itu under PlayStation complete support tu kan aku take. Aku dah ambil sini. Oh, apa? Jauh lagi dah awal sebab dia tempat garage tadi lah, free center. Tak ada, depan tempat depannya ni. Eh, kau tak ingat ke Zul? Yang mana? Dia lupa lah. Susah ya, sikit yang tak boleh naik tu apa, dia punya kargo. Ah betul bro, dulu sebelum aku buka ni company yang tak boleh naik kargo. Aku join Mak Salim punya trucking company juga. Yang kargo dia flip tu. Betul, budak budak UK lah. Oh yang lubit ni mana ni kargo. Sama juga time difference. Betul cakap. Tu yang leceh tu. Nak join diorang bayar. Lupa. Oh apa. Take care, asyik on the way. Tu yang buat aku buka company sendiri. Ni ada budak, kebanyakan budak Malaysia, Singapore. Kita orang budak Singapura dengan dalam tiga lah. Tiga budak Malaysia. Wan, kau tak ada yang Genoa yang sikit ni? No help. Oh, okay, tak buat lah hari tu. Yes, sir. Oh, salah. Yes, encik. Live streamer, bukan sir. Oh, ya. Yeah, betul. Live streamer, suara lemau. Suara lemau lah. Besok nak kerja. Zul masuk pukul apa Zul? Pukul 8. Mana dah ni Yasin? Kacau dah lagi buat. Ni kat dalam tunnel ni bawa 60 eh. Aku dah nampak Yasin. Apa pun? Dia main speeding. Hell rider dia. Mana si nak pergi si? Itu pangkar pun kau langgar.
Aduh, damage. Florence, Zen. Okay, right. Betul, yeah, betul. Zul dah lebau. Nanti jangan offload dulu eh, your trailer at the destination. Ambil gambar dulu lah. Then after that, I'm out. Okay, boleh. Thank you. Streamer ngantuk lah. Sama-sama, aku pun satu job je. Lepas tu, pagi aku kena buat benda sikit lah. Okay. Terceduk, senduk. Keluar laut ni pun terkeluar nanti. Jul, tidur steady dulu. Tak dengar apa dia? Go. Eh, siapa punya load dekat sini? Mana Zul? Kim? Tertinggal lah. Okay. Ghostan. Pecah Zul. Kau kat dalam eh? Dah berak lupa nak buat suara apa. Dah berak nak dicabut tu. Yolah, tertinggal load. Patutlah, asal dia tak jalan ni. Kita macam mana yang saya buat? Dah garuk kepala. Okay, kami. Sabar guys. Hey Zul, kau kena reverse kan? Kalau tidak, dia tak boleh ni eh? Tak ada speed eh? Dia kena ghostan all the way. Kau kena ghostan. Ada masuk ke depan. Tak boleh, tak space. Tak ada. Oh crap, okay. Dia masuk kepala dulu tadi. Cuba aku tengok jap. Ya. Yeah. Cuba tak boleh je. Kau tak payah tengok. Aku tengah tengok ni. Siulah. Okay. Ni nak kena reverse Yul. Kau rasa? Zul. Boleh. Depan. Ada space eh? Boleh, kat situ boleh U-turn.
kecil siut. Boleh. Abang-abang tak nak, dah cakap boleh. Abang tak nak cakap yes, yes boleh. Tak, sekarang macam mana boleh tertinggal ni? Soalan cepu. Ni nanti live streaming kau tengok balik lah eh. Kira eh. Tak boleh lah Wan, tempat sempit lah. Boleh, kau makan habis. Dah makan habis. Ya. Makan. Tak ada, kau turun, eh, kau turun. Ada video eh. Tak ada, kau turun. Aku naik. Eh, tak ada orang ada video eh. Aku nak tengok juga. Ni lah, kau tengok aku punya live stream. Tengok balik live stream. Okay, jap. Zul, pusing habis Zul. Dan balas balik pusing. Ah, dia balas balik. Pusing balas balik. Ya, okay, spot. Tak tu aku. Ya, ya si garu buah aja. Macam mana boleh tertinggal aduh. Ah okey, kau stop, kau balas kanan balik all the way. Ah balas boleh pusing. Jangan gerak dulu. Jangan gerak, okey pusing. Dah habis eh. Zul dah habis eh pusing. Ya. Ah okey jalan. Tak, kau balas kanan dulu. Jangan accelerate dulu. Ah reverse. Okey pusing lagi. Ya yeah, reverse. Okey stop. Pusing kanan balik. Ah. Eh, kanan habis. Kiri. Kiri lah. Kanan. Okey. Okey reverse. Okey ke depan. Itu. Baik main konten eh. Wan, kau tengah tengok aku punya live stream eh. Ah. Okey, kau tengok eh aku zoom eh. Ni orang tengah tengok dari atas. Kau tengok orang ni. Kepala otak betul lah. Dia pun pening kepala tu. Eh, rasa dorang balik kiri eh. Nis, kau nak pergi mana tu Nis? Yasin pula reverse! Oh, tak boleh. Eh, kau tak sikit dulu spin. Pening ke mana siul aku? Straight. Zul, keluar pelan-pelan Zul. Aku ada kat luar ni. Tahu. Going behind you now. Asyik belakang kau ada bangkar tu. Kau tak boleh pass through. Haa, dah langgar tu bangkar. Saya keluar kiri. Njut. Y slash fix tu jangan lupa. Ah, buang ke depan sikit. Ah.
nasib tu lah. Cantik. Anis, Anis, keluar Anis sebab tadi keluar. Takkan sesat ke keluar tunnel. Kalau dalam tunnel, Zul lepaskan tu kargo juga. Aku tak tahu lah cakap apa. Okay, okay, come, let's go, let's go. Dua kedua. Tahu tak apa? Get ready to turn left. Keluar makan jauh sikit. Sorry guys, my bad. Dah lepas trailer. Turn left. Screw dia longgar. Keluar makan paling hujung sikit. Dah sempit. Semua dah lepas. Okay, kopi, kopi. Ada nak pump minyak tak? Nanti minyak pula kosong. Minyak okay, minyak. Dah pelan air round about. Selalu. Dorang e-break ke? Siapa e-break? Kasih, kasih. Dah cakap dorang robot pelan-pelan. Tanda 50, tanda 50. Oh yeah. Oh, dia bawa ke depan pelan-pelan. Ni dekat. Eh, siapa dia yang ni? Boleh, boleh. Terus dia. Boleh, boleh. Terus dia boleh. Lepas. Riz. Jalan je, Riz. Cuma dah penat tu. Zul, mentor 30 je, Zul. Lagar.
yang lain form up dulu. Zul, tak mau stop dulu, jalan je. Okay, go, go. Semua dekat belakang ke? Haa, semua belakang tu. Yes, semua dekat belakang. Okay, 80. Roger. Tadi aku nampak lah, ada macam kau lag lah kan, lagi tadi aku ni ok je. Itu pasal lah kau punya ping pun dari dulu. Set tu yang PS4 ni kan? Haa, tu Steamnya tu aku nak ambil balik. Kau turunkan dia punya sensitivity je, kau tak ringan. Thank you.
kalau dia tak cenggu, pakai tak cenggu lah. Siapa ada passion card? Masuk eh. Siapa ada Merdeka card pun boleh juga dapat banyak persen diskaun. Satu with the load, satu without lah. Okay. Sini lah, sini lah. Depan roundabout, ramai-ramai masuk dalam roundabout lah. Make sure ada space. Ambil gambar dengan load. Lepas tu, load tinggalkan yang kosong semua kat tepi. Okay, aku dah position. Ambil gambar kat roundabout. Ah betul, jadi ramai-ramai bila dapat ambil gambar kan. Aku belum lagi masuk ni. Tak ada open space ke? Naik atas skirt bang kat tengah tu. Sekejap, aku tengok ada open space tak? Boleh masuk sikit je. Hotel ada hotel. Ambil gambar ni Yasin. Tu Anis dah masuk tu. Pik kau try masuk lah. Sebelah Anis je. Haa, ah, okey, okey. Ni Anis ada pergi sebelah aku ni. Yeah, dah. Biar apa? Sepit siun. Okey, boleh, boleh, boleh. Ada orang kat tepi tengah tengokkan lah. Jadi apa ni mamat lori ni semua buat. Mana yang bersihkan tingkap tu? Betul. Tak tengok lah ni beza dia. Dia attack tu. Siapa? Dia button semua dah lari. Oh, okey, okey, okey. Dah ambil gambar eh? Okey, okey, okey. Dah. Nah, ni sekarang nak kena taktik ni. Ya, siapa nak kena jalan dulu? Aku jalan dulu.
Lepas tu baru semua ni, Bang dah kena keluar kat tempat api macam ni. Tak ada, aku jalan-jalan dulu. Api yang dulu lah. Kau lepas eh? Haa, ok ok ok. Sekejap si, sekejap. Sekejap si. Dah si, perangai pun dah sambung dengan ni si, abang aku. Dia dekat servizio ni eh. Betul-betul. Betul-betul. Pusing-pusing. Sini kan? Betul lah. Kau vibrate dah ada abang. Best kan? Atas tanah lagi. Sudah sampai. Balik ke? Siapa yang balik kamar lagi ke? Trailer. Boleh. Mana ni service center eh? Ah, service center. Sini pun boleh. Yo job service kan. Tak nak ambil kat sini eh? Tak payah, tak payah. Ni job pun aku nak cancel lah. Eh, dah terbalik lah. Service center kat luar je. Sini ada dua sini cantik eh? Yes, betul cakap. Ya asyik weh. Berdiri siapa dia cakap aku. Ya, kau pergi mana sini cantik kan? Pergi sini. Okay. Mana Ayan? Pergi tebang kau ni.
masuk. Come on. Kalau kita pergi sikit terbalik si Yasin. Ambil gambar dulu lah, Zul nak keluar kan. Okay, boleh. Parking ni sini. Ya tu depan hotel tu. Depan hotel. Ada lining kan? Ah sini. Ah betul. Ah Anis kena offload tu trailer dulu. Lampu biar parking light je on eh, yang lain semua boleh tutup. Nanti nanti gambar dia tak lawa. Make sure tu hotel boleh nampak eh. Ni kira kan macam travelling lah ni. Yes, kau ke depan sikit, Yes. Yes, kau terbasuh lah.
Okey, aku okey dah. Yes, okey. Alright guys, terima kasih for the convoy today. Thank you for being here with Sanchez Gaming. This has been Sanchez Gaming signing out. See you when I see you. Gerabe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okay. Aku pun cabut dulu. Thanks for the convoy. Hope to see you again tomorrow. Tomorrow. Okay, selamat malam, wahai sahabat-sahabatku. Okay, selamat malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam, Anis. Thank you so much, Anis. Transbook, Speditor Anis ada ke? Ah, Speditor sekalian tu, sekali. Ah, dengan Discord nanti aku invite dia. Kau kasi aku dia punya, Steam account dia aku dah ada. No problem Nis, no problem. Jumpa lagi lah, besok ke apa. Hey, bye, selamat malam. Hey, selamat malam. Assalamualaikum. Alright, thank you so much for looking at this stream. And kita jumpa lagi besok malam atau besok malam yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.